Selamat pagi, salam sejahtera. Terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazlin Unity Channel. Ada beberapa isu yang kini tular di media sosial. Ada yang mula meramalkan kalau dulu mereka ramal konon Perikatan Nasional meramalkan kononnya Anwar Ibrahim akan tumbang pada bulan Ogos ini. Nampaknya bulan Ogos dah hampir habis, bulannya pun dah hampir habis. Tak juga tumbang-tumbang Anwar Ibrahim? Ini menjadi pertanyaan kita suka sangat mereka meramal kata netizen menumbangkan kerajaan yang pasti tidak akan tumbang-tumbang. Tapi yang menjadi persoalan netizen pada waktu ini di media sosial ialah adakah pada bulan September atau Ogos ini perikatan nasional pula yang akan bubar kata mereka. Kalau sebelum ini yang diramalkan Anwar Ibrahim yang akan tumbang, kini netizen mula meramal bahawa Perikatan Nasional tak lama lagi akan tumbang akan bubar. Kata mereka, menjadi persoalan ialah kenapa mereka menyebut perkataan Perikatan Nasional bakal bubar. Itu menjadi persoalan besar kepada kita semua. Rupa-rupanya, ini semua bertitik tolak daripada beberapa laporan dalam media yang menyatakan bahwa Bersatu tidak puas hati dengan pemberian bilangan jawatan atau Exco di Kedah. Sanusi pula masih lagi enggan memberikan sebarang kenyataan berkaitan ketidakpuasan parti bersatu pemimpin bersatu yang hanya mendapat dalam berita kita terima yang terkini tiga jawatan EXCO. Apakah cara Sanusi untuk meredakan keadaan ini? Tapi yang menjadi persoalan netizen ialah adakah dengan isu besar seperti ini menunjukkan dua perkara kata mereka. Pertama, Memang sambil saling memerlukan kuasa atau memang gila kuasa kata mereka, ataukah parti gabungan per Perikatan Nasional ini akan bubar apabila lanjut dan lanjut dan lanjut pertelingkahan antara Bersatu dan PAS ini kata mereka? Karena untuk pengetahuan kita semua, dalam PRN baru-baru ini sebenarnya di Kedah, tanpa ada kelibat parti Bersatu pun, PAS... mampu menawan Kedah dengan majoriti muda. Sejarah tercipta apabila PAS dengan hanya ber, uh, walaupun PAS tidak bersatu dalam uh, parti atau bergabung dengan bersatu dan tidak berada dalam Perikatan Nasional katalah PAS bergerak sendirian secara solo di Kedah PAS tetap dapat memerintah Kedah. Jadi adakah dengan ini kata mereka Pas akan mula terfikir untuk meninggalkan bersatu bergerak bebas, karena yang kita tahu sekarang ini tiga buah negeri, yaitu Kelantan, Terengganu, dan Kedah, tanpa ada gabungan dengan bersatu pun pas masih boleh memerintah di negeri tersebut. Saudara-saudara sekalian, ada juga netizen kata, mereka kata mungkinkah pas akan pula memikirkan alternatif baru untuk bekerja sama pula dengan Anwar Ibrahim? tiada yang mustahil dalam dunia politik. Hari ini kita dapat satu laporan daripada harapan Delhi bersatu PAS Sakan berebut jawatan Exco Kedah. Bersatu dan PAS yang menguasai negeri atau kerajaan Kedah susulan keputusan PRN baru-baru ini dilihat sedang berebut jawatan Exco. Parti bunga raya iaitu Bersatu dikatakan tidak puas hati apabila hanya Tiga jawatan EXCO diperuntukkan berbanding lima wakil mereka sebelum PRN baru-baru ini. Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Bukit Kayu Hitam Halimatun Sadia saat dijangka dilantik semula ke jawatan EXCO selain dua muka baru daripada bersatu lapor berita harian. Berkemungkinan besar dua lagi adun mewakili bersatu itu yang akan dilantik adalah adun suka menanti dan juga adun kubang rotan. BH memetik sumber dalam bersatu berkata, pihaknya kesal apabila hanya tiga wakil parti itu bakal dilantik ke jawatan EXCO selepas menyumbang 11 kerusi dalam kemenangan PN di Kedah pada 12 Ogos lalu. Kata mereka, kami sangat kecewa dan kesal apabila dimaklumkan. Hanya diperuntukkan tiga jawatan EXCO sedangkan pada penggal lalu kami diberikan lima jawatan termasuk Speaker Dewan Undangan Negeri Dun Kedah, kata mereka lagi. Kami tidak mahu apa yang berlaku di Kelantan dan Terengganu apabila hanya masing-masing satu jawatan exco diberikan kepada wakil bersatu. Sedangkan kami sama-sama bekerja untuk Perikatan Nasional di negeri terbabit, kata mereka lagi. Lapor BH Online sebagai dikata memetik dalam keputusan PRN Kedah pada minggu lalu, Perikatan Nasional memenangi 33 daripada 36 kerusi Dewan Undangan Negeri DUN sekaligus menerajui pentadbiran Kerajaan Negeri Kedah. Daripada 33 kerusi itu, bersatu menang di 11 kerusi Dewan Undangan Negeri iaitu Air Hangat, Kuah, Kota Seputih, Bukit Kayu Hitam, Suka Menanti dan Kubang Rutan turut dimenangi bersatu adalah Sungai Tiang, Guar Cempedak, Bayu dan Lunas. Saudara-saudara sekalian, ini memang mengejutkan kita semua. Belum pun sampai sebulan selepas kemenangan dalam PRN, parti Bersatu dan juga parti PAS mula kelihatan mula uh, ada masalah berkaitan dengan perebutan jawatan exco kedai ini. Apa pendapat kamu semua? adakah benar dakwaan netizen bahawa PAS akan menceraikan bersatu dengan talak 5 ataupun adakah bersatu pula yang akan menalakkan melepaskan talak kepada parti PAS dan bertahan lamakah perikatan nasional ini persoalan itu anda jawab sendiri sekian dulu untuk kali ini jangan lupa tinggalkan komen anda tekan butang subscribe kita jumpa lagi bye bye Selamat pagi, salam sejahtera. Terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Isu paling hangat pada pagi ini ialah pertanyaan, adakah Tun Mahathir Mohamad akan masuk parti PAS selepas PRN baru-baru ini? Ini semua apabila timbul persoalan di mana hala tuju proklamasi orang Melayu atau POM yang baru-baru ini diperjuangkan kononnya oleh Mahathir Mohamad. Dan persoalan itu akan dijawab sebentar lagi Sila ikuti terus ulasan kali ini Jangan lupa tinggalkan komen anda tekan butang subscribe Saudara-saudara sekalian ditulis oleh Sabudin Hussein Ini penerangan yang paling jelas dan paling tepat untuk anda kesebarkan kepada ramai orang Berkaitan dengan halat tujuh perjuangan Tun Mahathir Mohamad yang semakin hari semakin malam Selepas proklamasi Melayu menyepi Adakah Mahathir Mohamad akan menyertai PAS? Di sebalik keputusan PRN yang memperlihatkan Perikatan Nasional khususnya, Parti PAS berjaya mempor oleh majoriti undi Melayu. Dalam masa yang sama juga, ia juga adalah berita pedih buat Tun Mahathir Mohamad yang memperjuangkan proklamasi orang Melayu POM. Tampak kelompok itu terlibat dalam kempen cubaan meletakkan 17 nama sebagai calon tidak diendahkan tiada mana-mana pemimpinnya termasuk Tun Mahathir yang turun padang berkempen malah POM tidak pun menjadi sebutan sesiapa yang bertanding sama ada bersatu atau PAS dalam pilihan raya baru-baru ini hakikatnya perikatan nasional tetap berjaya meletakkan dirinya sebagai pencabar unggul kepada pakatan harapan dan barisan nasional lalu ke mana perjuangan POM selepas ini. Kalau diteliti, perjuangan POM ini digerakkan hanya setelah Tun Mahathir yang sebelumnya bersama pejuang dan GTA kalah dengan parah pada PRU 15 yang lalu. Untuk itu, sekurang-kurangnya ada dua tujuan POM itu digerakkan. Pertama, untuk menekan dan menjatuhkan Anwar Ibrahim yang merupakan musuh Tun Mahathir dan telah berkali-kali cuba dihalang oleh Tun Mahathir untuk menjadi perdana menteri. Kedua, untuk memperlihatkan Tun Mahathir masih relevan dalam dunia politik negara serta menjadikan dirinya ada tiket untuk bersama-sama dengan Perikatan Nasional yang merupakan satu-satunya blok pembangkang yang ada dalam negara ini. Berdasarkan keputusan PRU15 di mana semua calon pejuang telah pun kalah teruk dan hilang deposit, Tun Mahathir sedar beliau tidak boleh lagi berjuang melalui blok ketiga, terutama dalam usahanya yang tidak pernah berhenti mahu menjatuhkan Anwar. Namun untuk beliau terus bersama Perikatan Nasional, tentu ada sedikit rasa malu dalam dirinya. Berikutan Muhyiddin yang pernah memecatnya daripada bersatu itu, dapatlah dilindungi, kononnya, demi uh, membela nasib orang-orang Melayu. Untuk beliau terus bersama PN, tentu Mahathir ada sedikit rasa malu dalam dirinya berikutan perbalahannya dengan Muhyiddin Yassin pada tahun 2020 lalu selepas berlakunya peristiwa langkah syaraton. Jadi setidak-tidaknya dengan menggagaskan POM, proklamasi orang Melayu, rasa melalu untuk kembali bertaut dengan Muhyiddin yang pernah memecatnya daripada bersatu itu dapatlah dilindungi. Kononnya demi untuk membela nasib orang-orang Melayu. Itulah yang terjadi di mana setelah sedikit sebanyak menggerakkan POM dengan pelbagai aktiviti, Tun Mahathir akhirnya membuka mulut dan menyatakan sedia bekerjasama dengan Muhyiddin. Kedua-dua mereka telah bertemu sebelum PRN itu. Pun begitu, berikutan Muhyiddin kekal sejuk dan tidak menunjukkan jiwa sepenuh hati dalam pertemuan itu. Begitu juga dengan Hamzah Zainuddin selaku Ketua Pembangkang dan Setiausaha Agung PN atau Bersatu turut tidak berlebih-lebihan dalam memberi respon kepada perikat uh, proklamasi orang Melayu dan Tun Mahdir. Sudahnya tiada apa-apa jalinan kerjasama yang berjaya terbina. Sebelum penamaan calon seorang utusan proklamasi orang Melayu atau POM telah datang menemui Hamzah dengan membawa. 17 nama bagi dipertimbangkan sebagai calon Perikatan Nasional dalam PRN atas tiket PN. Malamnya, tiada satu pun nama yang dihantar itu diberi pertimbangan oleh Perikatan Nasional. Maka dengan itu, walaupun sebelum ini POM agak riuh rendah dengan pelbagai program dan mengeluarkan kenyataan atas banyak isu, disebabkan tidak berjaya menumpang sebagai calon atas nama PN itu, mereka akhirnya senyap suci, senyap sunyi dan langsung tidak berbunyi sepanjang tempo kempen PRN diadakan. Pendek kata, dengan tidak ada wakil POM menjadi calon, seterusnya tidak turun membantu berkempen dan POM juga tidak disebut sepanjang kempen, gagasan perjuangan Tun Mahathir itu pada hakikatnya telah dilupakan terus ketika kempen PRN lalu. Artinya, walaupun PN berjaya memenangi majoriti undi Melayu dan menawan sebagian besar kawasan Melayu, ia bukanlah disebabkan oleh proklamasi orang Melayu. Jauh sekali ada cop jari peranan daripada Tun Mahathir atas kejayaan PN itu. Sekali lagi ke mana POM selepas ini? Terutama Tun Mahathir tentunya belum padam lagi gairahnya menjadi atau gairahnya daripada mahu menjatuhkan Anwar Ibrahim. Apakah sebagai pilihan akhir setelah tiada lagi pilihan, Tun Mahathir akhirnya akan menyertai PAS itu persoalan besar yang akan terjawab tidak lama lagi. Sekian dulu, sila tinggalkan komen Anda, tekan butang subscribe bagi yang belum tekan butang subscribe untuk membantu mengembangkan channel ini. Malaysia kita punya, kita jaga sama-sama cintai Malaysiaku. Bye-bye. Selamat petang, salam sejahtera. Terima kasih kena bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Ini satu video yang paling menggembirakan pastinya umat Islam. Dipetik daripada negara merdeka.com Tular Video Anwar mengislamkan saudara baru di Klang undang pujian netizen. Saudara-saudara sekalian, kalau ada yang mengatakan bahwa Anwar Ibrahim tidak memperjuangkan Islam, itu adalah kata-kata yang salah karena terbukti Anwar Ibrahim memperjuangkan Islam sehingga kan berjaya mengislamkan saudara baru di Klang dan kini mendapat pujian netizen tak tahulah daripada sebelah nanti apa pula komen mereka terhadap video tersebut harap-harap mereka dapat menerimanya dengan hati yang terbuka dan turut akan mencontohi dan memuji Datu Sri Anwar Ibrahim Perdana Menteri Datu Sri Anwar Ibrahim mengajar ucapan kalimah saada kepada seorang lelaki yang baru memeluk Islam hari ini. Acara itu dijalankan di Masjid Ar-Rahimah Klang selepas beliau menunaikan sulat Jumat bersama jemaah di sekitar kawasan itu. Lelaki warga negara Malaysia berusia 27 tahun itu dikenali sebagai Muhammad Anwar Kartiban selepas memeluk Islam. Turut hadir sama Timbalan Perdana Menteri Datu Sri Ahmad Zahid Hamidi, Menteri Besar Selangor Datu Sri Aminuddin Sari dan Ketua Polis Negara Tan Sri Razaruddin Hussein. Terdahulu, sebelum uh, terdahulu Anwar sebelum itu antara pemimpin yang melawat keluarga mangsa yang terlibat dengan nahas pesawat terhempas di Hospital Tengku Ampuan Rahimah HTAR. Beliau sebelum ini dijadual menulaikan solat Jumat di Sri Petaling tetapi memilih Masjid Ar-Rahima Kelang selepas bergegas ke HTAR. Saudara-saudara sekalian, ada video yang memaparkan perbuatan ataupun kejadian tersebut. Anda boleh menontonnya di negaramerdeka.com. Sekian dulu untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen anda, tekan butang subscribe. Kita jumpa lagi. Bye-bye. Selamat petang, salam sejahtera. Terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Ini keputusan dan ini pendedahan Tun Mahathir Muhammad yang tak tahulah anda setuju atau tidak anda suka atau tidak yang pastinya mengejutkan kita semua Tun Mahathir ni walaupun dah berusia 98 tahun masih lagi tak berhenti berpolitik masih lagi tak berhenti menyerang musuh politik beliau ada netizen mula mengatakan bahawa Tun Mahathir tolonglah berhenti daripada berpolitik ini masanya untuk berehat kata mereka ada juga netizen ya, netizen yang menulis supaya Tun Mahathir menumpukan pada amal jariah dan mereka kata Tindakan Antun Mahathir menyerang musuh politik seperti ini tidak membantu memajukan Malaysia tetapi hanya akan menambahkan lagi ketidakstabilan Malaysia kata mereka ada yang menulis Tun Mahathir mungkin hanya akan berhenti apabila apa yang dia sukai tercapai kata mereka selagi tak tercapai dia akan tak berhenti menyerang dan menyerang bahkan dalam al politik Hari ini dipetik daripada negara merdeka.com dengan tajuk Tun Mahathir kata Zahid tak layak langsung kekal presiden AMNO dengan persoalan daripada Tun Mahathir ini dengan kenyataan daripada Tun Mahathir ini iaitu Zahid tak layak langsung kekal presiden AMNO nak tanyalah satu soalan siapakah yang layak jadi presiden AMNO pada pendapat anda siapa yang layak presiden AMNO menurut anda kerana sebenarnya menurut saya Salah satu sebabnya kelangsungan AMNO sejak kekalahan teruk 2018 ialah kerana kekuatan dan kekentalan pribadi Zahid Hamidi. Meskipun diserang bertubi-tubi, diserang habis-habisan, dipukul sehabis-habisnya, Zahid Hamidi masih kekal setia bersama dengan AMNO dan masih lagi berjuang untuk memulihkan AMNO. Walaupun ramai orang dah meninggalkan AMNO, Pindah parti, tinggalkan parti, lompat sana sini. Tapi Zahid tak mahu meninggalkan Amnu, bahkan berjuang bersama Amnu. Telah di, uh, dikabarkan Amnu cuba mahu dibubarkan uh, oleh Tun Mahathir dan juga Muhyiddin Menurut Anwar Ibrahim, tetapi Zahid tetap perjuangkan Amnu. Jadi nak persoalkan sekarang ini bal uh, balik semula kepada Tun Mahathir pada pendapat dia, siapakah yang layak jadi presiden AMNO kalau bukan Zahin? Takkanlah Tun Mahathir nak jadi presiden AMNO semula? Ha. Tapi adakah itu mustahil? Dalam politik tiada yang mustahil. Tiada mustahil Tun Mahathir nak jadi presiden AMNO sekali lagi. Bekas presiden AMNO, Tun Dr Mahathir Mohamad menyindir Datu Seri Ahmad Zahid Hamidi sebagai tidak layak untuk terus berada di kerusi presiden parti itu di sebalik banyak desakan supaya beliau berundur pada waktu ini. Menurut Dr. Mahathir, beliau sedar rakyat dan ahli AMNO menolak kepimpinannya dan berharap Zahid berundur daripada jawatan yang dipegangnya kini. Menurut uh, Tun Mahathir, Zahid tak layak langsung sebagai presiden AMNO ada banyak tuduhan dikenakan terhadap dia kata Mahadir lagi Zahid merasakan yang dia tidak akan dihukum jika dia pegang jawatan sebagai timbalan Perdana Menteri dia berharap tidak akan dihadapkan ke mahkamah saya berharap tidak ada pengaruh lain yang cuba menyelamatkan dia jangan pula kata kes Tan Sri Muhyiddin Yassin boleh digugurkan maka dia juga boleh kes kedua-duanya tidak sama kata beliau lagi Dr. Mahathir berkata demikian semasa ditemui pada satu sidang media yang diadakan di Yasan Akal Al-Bukhari di sini hari ini. Selain itu, ditanya mengenai kegoyahan struktur dan institusi UMNO kini, Dr. Mahathir mengkritik parti tersebut yang semakin rosak kerana wujud amalan Case is King. Kita lihat UMNO sebagai sebuah parti yang disokong oleh rakyat seluruh negara suatu ketika dahulu sehingga kita dapat tewaskan British mencapai kemerdekaan malah pembangunan juga berlaku di zaman pentadbiran AMNO. Namun kini ada kelelangan pemimpin yang tak utamakan perjuangan AMNO terdahulu dan mengamalkan kes is king yang akhirnya merosakkan parti. Sejak itu kita lihat prestasi AMNO turun merundum daripada dahulu ada majoriti yang kuat semasa jadi kerajaan sekarang ini dipandang hina oleh ahli-ahli parti sendiri. Ini bukan amro yang ditubuh tetapi disebut taj oleh individu-individu yang mempunyai perjuangan berlainan kata Mahadir lagi. Sekian dulu untuk kali ini, jangan lupa tinggalkan komen anda, tekan butang subscribe. Kita jumpa lagi. Bye bye. Selamat pagi salam sejahtera. Terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel ini. Cerita yang tak pernah kita tahu berkaitan dengan nahas pesawat terhempas yang berlaku baru-baru ni di Elmina. Kita dengar pelbagai uh, edisi ataupun pelbagai cerita-cerita uh, cerita yang tak tahulah mana satu yang benar. Tetapi yang ini sudah dimasukkan dalam berita dan media di negara merdeka.com. Anda pasti tahu salah seorang daripada mangsa maut di dalam insiden kapal terhempas itu ialah seorang pemandu motosikal iaitu rider yang turut sama nahas dalam kejadian tersebut dan lebih menyayat hati lagi ialah apabila keadaan tubuh beliau tular dalam media sosial yang mana telah dijilat api ini satu pendedahan daripada seorang saksi yang melihat sendiri di depan mata bagaimana kejadian itu berlaku. Menurut saksi, dia berkata, rider tersebut merangkak menyebut nama Allah. Saksi terkilan tak boleh tidur kerana gagal menyelamatkan rider nahas Al Mina. Salah seorang saksi berkongsi video berhubung insiden pesawat ringan dari Langkawi ke Sya'alam yang terhempas pada petang semalam di Elmina, Sya'alam dalam akaun TikTok miliknya Ed Afendi yang sedang memandu lori di lokasi kejadian berasa terkilan kerana gagal menyelamatkan mangsa seorang penunggang motosikal yang meminta bantuan selepas pesawat tersebut terjatuh sehingga meragut 10 nyawa jadi benarlah cerita-cerita kabar-kabar -cerita, uh, angin yang kita dengar sebelum ini mengatakan bahawa rider yang terkorban ini sebenarnya terkorban kerana dijilat api kerana mungkin terkena percikan api yang sangat besar seperti yang kita lihat di dalam video tersebut Ed FND menceritakannya kerana beliau berada di sana sebagai saksi utama menerusi video berdurasi 1 minit 20 saat itu dia ternampak mangsa iaitu Muhammad Hafiz Muhammad Saleh 32 tahun merangkak menjauhkan diri dari motor yang terbakar. Tanpa membuang masa, dia segera turun dari lori dan mencapai alat pemadam api selepas melihat. Mangsa yang juga bekerja sebagai penghantar bungkusan dalam keadaan terbakar, manakala rakannya di tempat duduk penumpang menghubungi talian kecemasan. Walau bagaimanapun, kerana kekurangan alat pemadam api yang dibawanya itu gagal untuk memadamkan api pada badan mangsa yang masih merangkap cuba untuk menyelamatkan diri. Assalamualaikum, selamat petang. Pesawat terhempas depan mata saya dan saya turun dari lori terdengar arwah minta tolong. Saya ambil pemadam api yang ada di dalam lori dan terus pergi dekat arwah. Masa tu arwah masih bergerak dan saya terus pergi dekat arwah tembak pemadam api. Tapi pemadam api saya tak cukup untuk padam api di badan arwah tulisnya di ruangan caption semalam. Pada masa sama, Ed Effendi turut menceritakan detik menyedihkan apabila mendengar mangsa menyebut kalimah Allah sebelum meninggal dunia sekaligus membuatkan dirinya agak terkesan dengan insiden berkenaan. Dia jerit sebut Allah Al-Fatihah buat rider orang kampung saya Kata salah seorang daripada yang menulis komen di dalam uh, ruangan atau hantaran tersebut Ada juga yang menulis iaitu FND Ya Allah betul katuan maafkan saya tak mampu buat yang terbaik Time tu dia jerit minta tolong Dan saya sebut nama Allah Dia sebut nama Allah tapi saya tak saya, saya tolong tak dapat selamat kata beliau dia juga menulis, ada juga yang menulis dalam ruangan komen Masih terdengar suara aurah, uh, arwah mesti, uh, mesti trauma, tak apa bang Awak dah cuba yang terbaik tapi Allah sayang dia lagi Kata seorang penulis dalam ruangan t uh, Twitter tersebut Ya, kata FND Masih terasa arwah panggil minta tolong Ada juga yang memberikan komen tak sanggup tengok arwah merangkap Ada yang menulis You have done your part Thank you sebab tolong arwah Rider tu katanya Dan dibalas oleh FND dengan menulis Terima kasih Namun saya tak sanggup tengok arwah merangkak Sebut nama Allah tolong kata beliau Memetik laporan berita harian pula Jenazah Muhammad Hafiz dilaporkan Dalam keadaan lengkap Meskipun bahagian wajahnya kurang sempurna Sekian dulu untuk kali ini Kita bersama-sama mendoakan Supaya semua keluarga mangsa dalam keadaan yang bersabar tenang dan semuanya berjalan seperti yang dirancang. Sekian dulu untuk kali ini, kita jumpa lagi. Bye bye. Selamat petang, salam sejahtera. Terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Saudara-saudara sekalian, ini satu kejutan luar biasa daripada uh, anak Datu Sri Anwar Ibrahim Perdana Menteri kita, iaitu Nurul Iza. Lama tak bercakap, lama tak muncul, bahkan tidak dicalonkan dalam pilihan raya PRN 2023 yang lepas dan disangkakan, ramai menyangka bahawa Nurul Izzah mungkin akan dicalonkan di uh, Dewan Undangan Negeri di Pulau Pinang ataupun di Selangor atau Negeri Sembilan namun demikian apa yang berlaku tidak dicalonkan kenapa? mungkin beliau memerlukan masa rehat kerana kita tahu beliau baru saja melahirkan uh, cahaya mata beberapa bulan tahun tahun lepas kalau saya tak silap dan mungkin ini waktunya untuk muhasabah diri. Walau bagaimanapun kita memang menunggu menanti apa yang mahu dikatakan atau apa ulasan komen daripada Nurul Izza apabila PRN selesai. Sebab kita tahu Nurul Izza mempunyai aura yang sama seperti bapaknya yaitu Anwar Ibrahim. Beliau mempunyai kredibiliti, aura dan integriti yang hampir sama seperti Anwar Ibrahim dan saya tidak hairan dan saya pun tak akan terkejut kalau satu hari nanti Nurul Izzah boleh menjadi perdana menteri wanita pertama di Malaysia dan kita akan berbangga kalau itu yang berlaku kerana kita juga meyakini bahawa Wanita boleh membuat Malaysia satu tingkat lebih maju lagi. Naib Presiden PKR Nurul Izzah Anwar baru-baru ini menyarankan kerajaan agar segera menambah baik komunikasi kerajaan dalam menyampaikan maklumat kepada rakyat. Sesuai dengan kebimbangan Nurul Izzah, aspek komunikasi adalah perkara nombor satu perlu segera dirombak. Ini amat Um, diperlukan, menurut Sabudin.com, <tuh> katanya, perkara itu perlu dilakukan selain untuk mendepani serta melawan politik ekstremisme dan rasuah yang terus menyengat. Ia juga perlu dalam usaha untuk melaksana agenda reformasi, memastikan ekonomi rakyat bertambah baik, mendekati dan menjiwai anak muda serta pengundi wanita, kata Nurul Izzal. saya menyertai kerus desakan agar agensi komunikasi kerajaan diperkuku supaya inisiatif kejayaan, kerajaan, kejayaan dan usaha murni kerajaan perpaduan sampai terus kepada rakyat. Jangan lupa, pertarungan akan tiba lagi nanti. Maka usaha memenangi hati dan mendengar denyut jantung rakyat harus berjalan terus katanya dalam catatan di Instagram. Sebagaimana banyak pihak sudah bercakap bahawa antara punca keputusan tidak memberangsangkan dicapai PHBN dalam PRN baru-baru ini adalah kelemahan komunikasi, penerangan dan penyampaian maklumat kepada rakyat Nurul Izzah juga nampaknya sedar hakikat tersebut Seiring dengan saranan serta kesedaran Nurul Izzah ini saya ingin berkongsi pengalaman yang tanpa sengaja saya lalui sehari sebelum pengundian PRN baru-baru ini. Ketika menghadiri sebuah jamuan di rumah seorang kenalan pada Jumaat malam 11 Ogos lalu, segumpulan orang antara enam atau tujuh orang yang duduk semeja dengan saya berbual-bual tentang pengundian yang akan berlangsung pada esok harinya. Seorang daripada mereka berkata, harapannya ialah mahu melihat keputusan PRN itu nanti mampu menjatuhkan kerajaan perpaduan pimpinan Anwar Ibrahim. Mereka yang lain yang mendengar kata-kata itu nampaknya bersetuju dengan perkara itu dan mengangguk-angguk sambil menikmati makanan yang dihidangkan. Saya kemudian menyampuk dengan mengatakan PRN ini hanya pilihan raya peringkat negeri dan tidak mungkin atau tidak mampu menukar kedudukan kerajaan di kerajaan pusat atau peringkat pusat. Biar apa sekalipun keputusannya Seorang yang lain pula berkata, masalah utama PH ialah mereka tidak ternampak berbuat apa-apa sejak 8 bulan memegang kuasa dan itulah sebabnya pertukaran kerajaan begitu diperlukan. Ketika itu saya tidak membalas panjang cuma berkata, banyak sebenarnya yang dilakukan kerajaan. Walaupun panjang lagi perbualan di meja makan selepas itu, tetapi kata-kata PH tidak ternampak berbuat apa-apa sejak 8 bulan memegang kuasa amat membekas dalam fikiran saya diikuti pula sepanjang di meja makan itu kegairahan mereka berbual akhirnya melihat kerajaan perpaduan dijatuhkan begitu bersemarak sekali sejak itu saya sering berfikir kenapa masih ada yang sampai tidak nampak apa yang dilakukan oleh kerajaan untuk rakyat sejak 8 bulan lalu apakah mereka memang sedia membenci ph atau anwar lalu menutup mata dan telinga kepada apa juga maklumat yang diterima apapun keadaannya yang nyata inilah satu petanda lemahnya komunikasi dan sistem penyampaian maklumat daripada kerajaan kepada rakyat kalau maklumat sampai kepada mereka tidak mungkin ada seseorang yang waras akal dan berakal tergamak untuk berkata PH tidak nampak berbuat apa-apa secara terbuka walhal banyak sekali kebaikan di depan mata telah dilakukan oleh kerajaan perpaduan ini Sama ada mereka membenci PH, tidak menonton televisyen, tidak membaca akhbar atau tidak memiliki akaun media sosial, sepatutnya mesti ada kaedah bagaimana sesuatu maklumat dan kebaikan kerajaan dapat disampaikan kepada rakyat jika maklumat tentang tarik puasa atau hari raya boleh sampai kepada rakyat, tak kira walau di mana mereka berada, tidak ada sebab kebaikan kerajaan atau jawapan kepada fitnah-fitnah tidak boleh disampaikan. Bukankah kerajaan ada pelbagai saluran media daripada televisyen, radio, akbar, portal berita, media sosial dan pelbagai lagi? Selain itu, ada pula pelbagai jentera parti berkaitan komunikasi dan penerangan di mana semua itu dalam membantu kerajaan. Ringkas cerita, susulan serangan berpenjangan kepada kerajaan perpaduan sejak 8 bulan lalu, diikuti keputusan PRN 6 negeri baru-baru ini, jika ia merupakan wake up call agar segera bangun dan berlari untuk bekerja. Maka perubahan dan rombakan yang paling awal wajib dilakukan ialah berkaitan komunikasi, penyampaian maklumat dan menjawab segala macam fitnah yang bertebaran. Dalam konteks komunikasi tersebut, mereka yang sedia ada daripada yang berjawatan menteri, ketua agensi, ketua pengarah dan lain-lainnya, semua itu harus segera diperbaiki, ditukar, diganti atau dipecat. mengikut keperluan dan kesesuaian asal Anwar dapat dielakkan daripada ditumbangkan. Tanpa keberanian melakukan sesuatu yang drastik dan luar biasa, keputusan PRU 16 4 tahun lagi tidak akan jauh berbeza dengan PRN baru-baru ini. Ditulis oleh Sabudin Hussein 19 Ogos 2023. Sekian dulu untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen Anda, tekan butang subscribe. Kita jumpa lagi. Bye bye.